Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai para ibu, para wanita, adik-adik uh, yang mungkin mendengar pada hari ini. Um, saya Sofi Sodikin, saya adalah uh, pengasas Brilliant Minds Asia dan juga pengasas Projek Sedekah Jumaat ataupun kita telah rebrandingkan kepada Abdullah Initiative. Abdullah Initiative adalah bersempena dengan nama ayah saya dan ayah kepada suami saya. Ia adalah satu uh, badan kebajikan yang bergerak sendiri secara individu. Dan juga uh, memfokus kepada pemberi, uh, pemberian makanan makanan dan sumber kewangan lah dalam komuniti kami lah di sekitar Sabah Jaya dan Putrajaya dan sekitarnya dan mungkin apabila ada permohonan bantuan, bantuan kita bagi juga ke tempat lain dan saya juga pengasas kepada uh, Food Lover Malaysia hmm, FMB Business uh, dan juga saya adalah bekas penjawat awam uh, itu adalah sebuk tentang diri saya boleh boleh uh, uh, apa Ikuti saya di Facebook Sofi Sodikin, just type Sofie Sodikin insyaAllah jumpa saya. Muka saya macam ni, saya pakai spek macam ni juga. Dan juga di Youtube Sofi Sodikin channel, uh, itu di, di mana saya berkongsi video-video saya lah. Uh, tentang, kebanyakannya tentang wanita, tentang self-help, uh, tentang pembangunan uh, potensi diri. Dan mungkin anda dapat belajar dan dapat manfaat sedikit daripadanya dan seadanya ia bermanfaat pun ialah share video-video tersebut dan juga artikel-artikel penulisan saya ringkas ataupun panjang yang saya kongsi di Facebook. Okey. Pada hari ini saya nak berkongsi satu perkara sebenarnya uh, mengenai uh, rumah tangga ni. Saya ada sedikit pengalaman yang saya cuba manfaatkan. Itu satu. Dan nombor dua, saya suka untuk dapat berkongsi sebab saya rasa saya ni macam cikgu lah. Saya ni macam cikgu. Dan saya saya berasa bersyukur seadanya apa yang saya cakap tu dapat mengubah uh, sedikit daripada keadaan kehidupan semasa anda. Uh, kita ubah kehidupan orang ni tak semestinya dengan duit. Tapi target kita dah nak, nak ada sumbangan dari segi uh, duit kan. Tapi ilmu juga seandainya dapat mengubah hidup orang lain pun kita bersyukur juga. Itu adalah salah satu bentuk sedekah kita kepada orang lain. Okey, berbalik kepada tadi. Saya buat perkara ni sebab saya tahu bagaimana hidup seorang wanita, ibu, anak dan cabaran-cabaran dia. Cabaran kita mungkin berbeza. Anda dan saya tak, takkan sama sebab cara saya dibesarkan lain, cara anda dibesarkan lain, tempat saya dibesarkan lain, tempat anda dilahirkan lain, mungkin anda di luar negara, saya di kampung. Namun kita masing-masing kita bergembira dan bersyukur dengan apa yang telah kita ada dan kita lalui. Kita tak pilih nak jadi rupa macam ni, warna kulit macam ni. Kita bersyukur kita dalam beragama Islam dan saya berdoa rakan-rakan saya yang belum beragama Islam tu semoga saya dapat mengajak anda melalui dakwah saya. Ini adalah salah satu kerja dakwah semua orang kena buat kerja dakwah dan semoga sedikit sebanyak menjentik hati anda sebab saya hanya boleh menyampaikan yang beri hidayah tu adalah Allah. Hidayah ni sama ada yang telah Islam ataupun non-Islam, kita sentiasa memperbaiki diri kita sebab semakin kita tahu, semakin banyak kita tak tahu. Tu tu hakikat dia. Dan um, saya suka untuk berkongsi dan saya sangat bersyukur seandainya ada yang saya kongsikan itu dapat dimanfaatkan oleh anda sekejap ya. Eh? Um, oh bukan dia um, kalau di YouTube tu anda boleh typekan dan jumpa saya insyaallah di YouTube Sofi Sodikin uh, channel saya di situ dan memang uh, niat saya adalah untuk berkongsi um, semoga anda dapat belajar sesuatu daripada saya dan um, semoga anda dapat memperbaiki dan juga belajar dan juga dapat mengaplikasikan apa yang saya kongsi. Saya bukan siapa-siapa tapi saya saya cuba, saya suka, saya suka untuk ajak buat baik dan cegah kemungkaran. Buat baik ni senang, nak cegah tu uh, tricky sikit. Uh, tu saya ada kongsi sebelum ni lah video sebelum ni kalau anda ada ada kelapangan boleh tontonlah video saya di YouTube. Saya juga ada kongsi di Facebook saya. Okey, pada hari ini sebenarnya saya nak berkongsikan satu perkara saya ada satu inisiatif yang telah dibangunkan semasa sejak daripada PKP kita, coronavirus kita dalam MCO kan, uh, pergerakan uh, dalam kawalan tersebut. Saya ada bangunkan satu inisiatif iaitu untuk para wanita. Uh, seandainya anda perlukan konseling atau anda perlu seseorang untuk bercakap, anda boleh hubungi saya secara percuma pada ketika itu. Dan pakej saya sebenarnya, servis saya adalah servis percuma dan juga berbayar. Uh, ada juga yang percuma dan berbayar dan online, uh, secara WhatsApp adalah percuma. Dan seandainya anda perlukan uh, himat yang lebih lagi, akan ada certain charges lah yang anda perlu, perlu bayar lah. Okey, satu perkara yang mungkin saya dapat kongsikan sebenarnya, apabila kita berhadapan dengan uh, krisis rumah tangga ni, satu-satunya perkara yang kita kena ingat adalah perceraian bukan jalan keluar. Itu adalah pilihan terakhir sekali. Uh, walaupun saya secara personalnya, saya pernah melalui uh, semasa itu, tapi saya tak galakkan. Selagi ada jalan jalan kita usahakan. Dan jangan kita fikir ada ada satu mindset yang bila ada masalah je kita kata oh nak pergi nak pergi uh, failkan cerai dan no. Sebaiknya kalau saya lebih suka kalau dapat apabila ada ada uh, para wanita lah kan yang yang menghubungi saya tentang masalah ni saya lebih suka kalau dapat bercakap dengan dua-dua satu sesi tu dah suami dan isteri. Sebab kita dapat dengar cerita daripada both sides. So, adil untuk kedua-duanya. Bagi anda juga, kalau ada dengar cerita-cerita kan, dalam apa jua, kita tabayun lah. Kita bayun, kita sedidik. Bagus kalau ada krisis rumah tangga ini, kita bagi dua-dua. Adil. Kita dengar penjelasan dia, kita dengar penjelasan dia. Sebab kita nak adil. Jadi uh, tu, itu selingan lah. Kalau anda rasa anda perlukan dan sama ada anda suami atau isteri perlukan, hubungi saya dan insya Allah kita akan set the time dan uh, perkhidmatan tu insya Allah uh, mampu mampu di, digunakan oleh semua semua pasangan lah. Ingat satu perkara je, konflik bukan uh, menghalalkan perceraian. Dan apabila kita melalui perceraian tu kan, uh, anda perlu start over. Dan uh, untuk start over tu memerlukan banyak sumber. Dan mem, telah membazirkan banyak sekali sumber. Terutamanya masa lah. Dan akan ada orang-orang yang kecewa. Memang memang macam tu. Itu memang datang dengan pakej. Sebab tu dah perceraian adalah perkara yang Allah tak suka tetapi ia boleh dibuat oleh kita. Kan? Uh, macam tu lah so saya saya biasanya saya akan uh, menasihatilah anda-anda para wanita yang menghubungi saya uh, untuk jalan-jalan dia kan kita cubalah kita cuba tengok communication de dengan dengan uh, client kita akan tengok apa keadaan dia biasanya um, yalah pengalaman kan kita ada pengalaman kita ada kita ada poin-poin yang dia cerita pun kita dah tahu dah cerita, jalan cerita dia tu kita boleh saya boleh baca dah tapi Biasanya kita beri peluang lah kita beri peluang dan kita saksikanlah terutamanya hubungan dengan Allah macam mana hubungan dengan Allah tu terkait juga uh, pernah tak solat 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 dengan suami pernah tak uh, dan dari segi ikhtiar komunikasi pernah tak bercakap dengan suami uh, komunikasi uh, berbincang ataupun konfront, bercakap dengan cara yang baik uh, pernah tak cakap secara berterus terang dengan pasangan pernah tak ada orang ada orang tak pernah buat lagi. Tapi dia dah nampak pejabat agama dia dah nampak Divorce dia dah nampak macam-macam So Macam mana saya cakap lah Saya, saya ada tuliskan di Facebook uh, Juga saya kata Nak bahagia ni perlu juga usaha Kan macam mana kita berusaha dengan Belajar kita waktu belajar Waktu bekerja Macam tu juga nak bahagia Kena ada usaha Dan ada dua perkara Kalau kita nak bahagia ni sebenarnya Dan nak tenang ni Satu adalah um, sentiasa sabar dan kedua adalah bersyukur. Sebab sabar ni dalam segala perkara kita kena sabar dan bersyukur ni kita kena bersyukur ya Allah dah ada dah pasangan, ada orang yang dah mandi dah, dah mandi macam-macam lah, mandi garam lah, mandi garam wangi lah kan. Uh, buat itu ini belum lagi Allah kurniakan dia pasangan hidup. Jadi kita bila kita ingat perkara-perkara ni kita akan lebih uh, bersabar dan dapat tenang dan insyaAllah kita akan lebih hargai dan kita akan ada kemahuan yang kuat untuk pertahankan rumah tangga tu. Dan semoga bermanfaat untuk hari ini dan saya berharap anda semua sihat pada hari ini dan banyakkan perkara-perkara sunat, pakai pakaian yang terbaik, wangi-wangi pada hari ini, gembira-gembira pada hari ini, banyakkan istighfar dan selawat pada hari ini. Sebab perkata perkataan-perkataan yang baik, kalau rasa ada perkara-perkara yang buat kita marah tu sabar-sabarlah dan kurangkan bercakap adalah lebih baik daripada bercakap perkara sia-sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.